Sebab itu mereka ini menjadi tonggak. Sekali lagi kepada generasi muda, kena ingat. Jangan dipadamkan dalam daripada lipatan sejarah. Keseluruhan perjuangan menentang penjajah dipimpin oleh ulama, masjid, pondok, kiai. Orang-orang lain tak berjuang. Apa sebab? Mereka kan dah ada jawatan. Mereka kerja dengan orang putih, jadi pegawai daerah, jadi pegawai pendidikan. Dah ada gaji. Dah sedap duduk. Tapi kita yang di kampung ini yang merasa kesusahan. Apatah lagi dalam silibus kita ada bab jihad. Sebab itu Syekh Mas'ud Al-Banjari dari Banjarmasin, Syekh Daud Al-Fatani dari Patani, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani dari Palembang. Ini semua berjihad mempertahankan Kedah daripada serangan Siam tahun 1832. Daripada jauh datang bantu orang Kedah kerana ulama yang berada atas dasar yang hak takkan redha dengan penjajahan daripada pihak Inggeris. Didahului dengan pernyataan tahmid kesyukuran atas pertemuan pada malam ini, seterusnya dapat kembali bertatap muka setelah kali terakhir kita bertemu di mana Ustaz Faisal sebut sebentar tadi kira-kira setahun sembilan bulan tiga hari yang lalu kita bincangkan tajuk merdekakah jiwaku insyaAllah pada malam ini saya diminta untuk berkongsi satu tajuk moga-moga ada manfaat iaitu jihad dan pengorbanan demi pembebasan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sebagai manusia tidak ada istilah bebas kita sentiasa berada dalam kongkongan kehidupan manusia ini dikongkong dalam pelbagai aspek. Ada kongkongan fizikal, ada kongkongan psikologi, ada kongkongan sosial politik, ada kongkongan ekonomi dan macam-macam lagi. Dari sudut kongkongan fizikal, kurang pendidikan, kurang ilmu, kejahilan dan kebodohan itu adalah perkara yang mengongkong kita. Dari sudut kongkongan psikologi ataupun kejiwaan, sifat-sifat mazmumah seperti kedekut, bakhil, penakut, cinta dunia, itu yang mengekang kita. Dari sudut kongkongan sosial politik, ini apa yang berlaku di Gaza misalnya ataupun di Rafah Ataupun ya, orang Malaysia ni dia kurang tahu masalah orang Islam di negara lain dia tahu Gaza dengan Rafah saja. Urumqi iaitu ibu negeri Xinjiang di Uyghur dan juga di Jammu Kashmir yang mana ni semua sedang dikongkong orang Islam dalam masalah sosial politik di sana. Ada juga kongkongan ekonomi, kemiskinan misalnya. Sebab itu kata Imam Alal Al-Fasi dia buat satu kitab Maqasid Syariah wa Makarimuha. Dia mengatakan bahawa kalau kita teliti syariat Islam itu sendiri peranannya nak membebaskan manusia dari segala belenggu dan kongkongan ini. Dengan cara jaga lima perkara asas Agama, nyawa, akal, keturunan dan juga harta Sebab itu hadirin hadirat sekalian Allah Taala turunkan para nabi dan rasul untuk membebaskan manusia. Kalau kita lihat penurunan nabi-nabi dan rasul ke muka bumi, semuanya bertujuan membuat satu gerakan untuk mencabar status quo masyarakat ketika itu. Masyarakat yang sedang dibelenggu kebodohan penuh dengan kejahatan masyarakat yang sedang dizalimi atau berlakunya kezaliman para nabi ini mereka berperanan membebaskan ini daripada pengabdian kepada fahaman-fahaman ciptaan manusia contoh kita melihat Nabi Musa AS dia turun membantu kaum Israel yang ketika itu tertindas berlawan dengan rejim zalim yang diketuai oleh Firaun ketika itu Nabi Isa AS diutus kepada Bani Israel untuk menyampaikan ajaran Allah dan kembalikan mereka ke landasan yang sebenar setelah selama ini mereka menyimpang daripada ajaran Tauhid yang dibawa oleh Nabi Musa dan Nabi-Nabi sebelumnya. Ketika itu pemimpin-pemimpin agama Yahudi, Farisi, Saduki dan ramai lagi, mereka telah manipulate atau memanipulasikan hukum-hukum agama untuk kepentingan diri mereka. Jadi Nabi Isa betulkan ini. Dan yang terkenalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membina satu gerakan menentang pembesar-pembesar Quraisy yang sangat sombong yang ketika itu menindas fakir miskin. Mereka mengumpulkan kekayaan berlipat kali ganda. Sehinggakan haji pada ketika Nabi nak membetulkan Haji yang dilaksanakan sejak zaman Nabi Ibrahim, orang Quraish ubah. Ikut kasta, ikut grade. Hanya orang Quraish saja yang dapat keistimewaan untuk melakukan haji dengan selesa. Kaum bangsa lain semua tak dibenarkan bertawaf dengan berpakaian. Melainkan telanjang saja. Dan orang Quraish tak nak campur dengan bangsa-bangsa lain. Mereka berwukuf di Musdalipah, Tak nak berwukuf di Arafah. Maka Nabi nak betulkan semua ini. Orang kaya tiap-tiap tahun muka yang sama cetak kekayaan. Sampai turun ayat Quran surah Al-Hashar ayat yang ketujuh. Kaila yakuna dulatan bainal aghnia iminkum. Supaya harta itu tidak berputar hanya di kalangan orang kaya itu saja. Projek lepas dia, dia, lepas dia, dia, lepas dia, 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 dia. Ini contoh zaman Nabi. Pai dia. dia dia, pai dia dia dia, pai dia dia, anak dia dia, anak dia dia dia. Ini yang Nabi perjuangkan. Sebab itu ketiga-tiga tokoh yang saya sebutkan tadi, Nabi Musa, Nabi Isa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diiktiraf kepimpinan mereka. Ada satu buku, Speeches That Change the World. Ucapan-ucapan hebat yang mengubah dunia oleh para pemimpin. Buku ni tulis tahun 2005, susunan Simon Sabak Monteflo. Bagus buku ni kalau tuan-tuan dapatkan, sudah buku habis lah pula dah. Dia kumpulkan 50 ucapan penting daripada para pemimpin dan revolusioner dunia yang memberi impak dan mencorakkan peristiwa-peristiwa hebat di dunia ini yang kita bangganya adalah menduduki tiga ucapan terbaik adalah Nabi Musa, Nabi Isa dan juga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Moses, Jesus of Nazareth and Muhammad kata dia. Ketiga-tiga ini menurut penulis dia mempunyai asas perjuangan yang sama. Tiga yang pertama. Kemudian adalah ucapan daripada Queen Elizabeth the First. Itu ucapan dia tahun 1588. Ada ucapan King Charles yang pertama. Ucapan dia 30 Januari tahun tahun 1649 ada ucapan George Washington ucapan perpisahan dia sebagai presiden 17 September 1796 ada ucapan Napoleon Bonaparte Abraham Lincoln dan macam-macam lagi macam Nabi Musa ketika dia menyampaikan ucapan kepada umatnya dia, semua dia detailkan sebab itu hadirin hadirat sekalian untuk kita keluar dan bebas daripada kongkongan-kongkongan ini saya bersetuju dengan tajuk yang pihak jawatankuasa masjid aturkan kita memerlukan jihad dan pengorbanan untuk nak membebaskan kita daripada belenggu ini. Sebab itu dalam agama kita mengajar, jihad ni tuntutan agama yang paling mustahak sekali. Tanpa jihad tak ada Islam. Jihad mustahak. Sebab itu para ulama mengatakan secara etimologinya, jihad ni diasal daripada jahada yujahidu. Masdar dia jihad dan wa mujahadatan. Maka jihad itu berasal dari perkataan al-juhdu. Juhdu dalam bahasa Arab ada tiga maksud. At-taqah, al-wus'ah, al-masyakah. At Kuat, usaha, sanggup menghadapi kesusahan. Inilah jihad. Maka perkataan al-juhdu itu kemudiannya dia bermetamorfosa. Menjadilah kalimat jihad yang kita kenal hari ini. Apa erti mudah jihad? Ada satu kitab Almarhum Dr. Yusuf al kordawi Dia tulis satu kitab tahun 2009 Kitab ini Antara kitab induk lah yang orang baca Kalau nak faham tentang jihad Fiqhul Jihad nama kitabnya Fiqhul Jihad Dirasah Muqaranah Li Ahkami Wal Falsafati Fi Daul al Quran wa Sunnah Bagaimana memahami jihad daripada Neraca Quran dan Sunnah Jurisprudence of Jihad A comparative study of its ruling and philosophy In the light of the Quran and the Sunnah Begitu terperinci ada dua jilid Jilid pertama saja ada 775 muka surat Jilid yang kedua hampir 700 muka surat juga Kata dia dalam Quran Jihad ini tidak terbatas hanya berperang saja. Jihad ini ada tiga Jihad perang, jihad moral, jihad dakwah. Apa makna jihad perang? Yang ini yang paling masyhur direkodkan dalam banyak ayat Quran. Contohnya surah At-Tahrim ayat 9. Ya ayuhan Nabi jahidil kufar wal munafiqin waghlus alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Wahai Nabi, kau pergi perang kepada orang kafir dan orang munafik itu dan kau mesti keras, tegas kepada mereka. Jangan bagi muka kerana mereka itu tempatnya nanti di ke jahanam dan itulah seburuk-buruk tempat kembali ini jihad pertama yang ini yang ramai orang kenal jihad dari sudut peperangan yang kedua kata Yusuf Al-Qardawi ada jihad dalam konteks moral Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin dan orang yang berusaha berjihad mencari keredaan kami maka kami akan tunjukkan pada mereka jalan-jalan kami dan Allah beserta dengan orang yang nak buat baik Surah Al-Ankabut ayat 69 Kata Yusuf al qardawi jihad peperangan tidak masuk dalam ayat 69 surah Al-Ankabut ini. Jihad moral ini adalah jihad hawa nafsu kita sendiri. Jihad kita melawan godaan syaitan. Dan jihad ini kata Yusuf Al-Kordawi, diistilahkan dengan jihad sivil. Iaitu terjemahan kita kalau dalam bahasa Arab mungkin ada orang dia elejik sikit. Dia panggil Al-Jihad Al-Madani. Jihad al-Madani Ada orang yang kita tak guna lah. Jihad sivil kita panggil Yang ketiga Ada yang dipanggil jihad dalam konteks dakwah Summa inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu summa jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim dan sesungguhnya Tuhanmu pelindung bagi orang yang berhijrah selepas menderita dengan ujian kemudian mereka berjihad dan bersabar sesungguhnya Tuhanmu adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang Surah An-Nahl ayat 110. Terkait dengan ayat ini, kata Dr. Yusuf al qardawi jihad dalam konteks surah Nahl ayat 110 adalah jihad dakwah, jihad tablir. Jihad menanggung penderitaan dan kepayahan Sebagaimana yang pernah ditempuh oleh orang Islam di Mekah Sebelum mereka berhijrah ke Habsyah Ini pahaman umum tentang maksud jihad Begitu juga Ibn Qayyim dia pernah menulis satu kitab yang sangat masyhur Zadul Ma'ad, bekal perjalanan akhirat. Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, provision for the hereafter, for the guidance of the best of servant. Buku ini begitu masyhur sekali. Dia membahagikan jihad pada empat jenis. Jihad nafsu, jihad syaitan, jihad al-kufar wal-munafikin dan yang keempat jihad babi zulmi wal-bida'a wal-munkarat. Nombor satu, jihad nafs. Baiki diri dulu. Sebab itu ada orang dia sibuk nak baiki benda lain. Diri sendiri tak baiki. Maka tuan-tuan sebelum sibuk nak ubah dunia, kemas katil dulu bila bangun tidur. Katil bersepo, selimut, terabur, nak cerita ubah umat. Kemas katil dulu, bangun tidur. Settlekan yang paling dekat. Jihadun nafs. Gosok gigi dulu, mandi, semayang dulu. Ha, baru fikir, bagaimana umat? Bagaimana jihad? Diringkan dulu, settlekan dulu. Kemudian jihad syaitan, jihad bagaimana nak berlawan dengan godaan syaitan. Yang ketiga jihadul kufar wal munafikin, jihad kita berlawan dengan orang kafir dan orang munafik. Dan yang keempat jihadu babizulmi wal bid'ah wal munkarat. Jihad melawan orang-orang zalim, orang-orang yang menyebarkan bid'ah dan orang-orang yang buat kemungkaran secara terbuka. Ini juga jihad. Sebab itu jihad benda mustahak. Dalam hadis kata ulama, bab jihad terakam dalam semua kitab hadis, dalam Sahih Bukhari, dalam Muwatta Imam Malik, dalam Sunan Abu Dawud, dalam Bulughul Maram Ibn Hajar Al Asqalani dan banyak lagi kitab-kitab hadis yang lain. Imam Muslim dia cantumkan bab jihad wasiar yaitu bab ekspedisi ketenteraan. Imam Al Bukhari Bukhari dia khususkan satu bab memuatkan kisah-kisah perperangan yang disertai oleh baginda Nabi dia buat satu bab maghazi. Imam Al Nawawi susun 67 hadis keutamaan jihad dalam kitabnya Riyadus Salihin. Banyak hadis. Contoh yang masyhur sahabat pernah tanya kepada Nabi ya Rasulullah, apakah amalan yang setara dengan jihad? Maka Nabi jawab, ma ya'dilul jihad fi sabilillah. Tak akan ada satu amalan yang setara dengan jihad. Tiga kali sahabat ni tanya, Nabi tetap jawab, ma ya'dilul jihad fi sabilillah. Tak akan ada satu amalan yang setara dengan jihad fi sabilillah ribatu yaumin wa laylatin khairun min siyamin syahrin wa qiyami wa in ma tafihi ujri alaihi amalul ladzi kana ya'mal wa ujri alaihi rizqu wa amin al fattan orang yang keluar berjihad sepanjang tempoh dia keluar operasi itu sama pahala seolah-olah dia semayang tak berhenti sama pahala seolah-olah dia puasa tak berhenti-berhenti ni -berhenti. hadis riwayat imam muslim Banyaklah hadis-hadis yang bila sahabat minta bandingkan antara jihad dengan amalan lain, Nabi kata mayak dilul jihad. Sebab itu jihad mustahak. Dek kerana hadis-hadis sebeginilah -hadis menyebabkan para sahabat mereka jadi semangat nak berjihad. Sehingga kan dalam satu hadis yang lain Nabi pernah menyebut orang yang mati syahid ni, dia dah mati pun dia masih lagi berdoa supaya dihidupkan balik supaya dia nak mati sekali lagi sedap sangat agaknya mati syahid ni kalau kita esok dah mati tak nak dah mati sekali lagi sakit mati accident sakit tak nak tak nak biarlah dah mati matilah tapi orang mati syahid dia request dengan malaikat ma min nafsin tamutu laha indallah khairun yasurruha an turja ila dunya illa syahidun Nabi sebut tidak adalah orang yang dah mati dia dah dapat nikmat dah di surga tapi dia minta kembali ke dunia sebab nak mati syahid sekali lagi punyalah nikmat mati syahid hadis muslim disebabkan benda-benda ini para sahabat berkobok kobar semangat nak berjuang dan berjihad kita ambil contoh dalam perang badar ada dua beradik budak remaja nama Auf bin Haris Al-Khazraji dan juga Muawaz bin Haris Al-Khazraji dua beradik dia datang jumpa Nabi. Ya Rasul, kita nak pergi perang. Apa amalan yang kami buat yang boleh menjadikan Allah gembira tengok kami? Apa amalan? Nabi jawab, kau masuk ke medan perang, berkecemuk, berkacamuk sekali pedang, lembing macam-macam. Kau berperang dan kau pula tak pakai baju besi. Oh itu Allah gembira tu. Ini orang memang berani betul. Jadi dua beradik ni mereka pun masuk ke kawasan berkecamuknya perang. Siap dia tanya kepada Abdul Rahman bin Auf, "Ya ammi, wahai paji, hal ta'rif Abu Jahlin? Paji kenal tak mana satu Abu Jahal?" Sehingga dijawab oleh Abdul Rahman bin Auf, "Na'am. Ya, saya kenal Mahaja tu ka ya akhi. Kamu berdua nak buat apa dengan Abu Jahal?" Jawab mereka, Ukhbir tu ya yasubbu Rasulullah. Saya dengar cerita mulut dia kurang aja. Dia selalu menghina Nabi. Wallazi nafsi bi la in ra'aituhu la yufarriqu sawadi saudahu hatta yamuta al'ajala minna. Demi Allah kata remaja dua orang ini, kalau kami nampak dia mata saya dan mata dia tidak akan berpisah sehingga salah seorang daripada kami mati. Ini nah, hadis riwayat Bukhari. Mereka terjun ke medan perang cari Abu Jahal. Abu Jahal ni legend kan. Menang dia. Mati budak berdua. Terkorban. Mati syahid. Dia macam mana boleh jadi semangat. Begitu juga semasa peristiwa perang Uhud. Ada seorang muslimat nama Nusaibah binti Ka'am al-Ansariyah radiyallahu anha. Punya beraninya dia dalam peperangan ketika pecah kepungan yang kita tahulah cerita perang Uhud tu kan ada fasanya di mana pasukan pemanah turun ke bawah kerana berebutkan sedikit rampasan jadi kena ambush dengan bandit dari belakang jadi kita tahu sejarahnya jadi kawalan rapat Nabi berkecamuk Nabi punya bodyguard dah bercempa lah ketika itu beberapa orang nak protek Nabi tapi diserang juga datang umur uh, Anusaibah binti Ka'af ini dia lindungi Nabi sehingga badannya ada 13 luka tikaman ni perempuan ni otomatik jadi bodyguard dalam kitab Hayatul Sabah dicatatkan Nabi sendiri pernah menyebut maltafatu yaminan wala shimalan ila wa ana araha tuqatiladuni Masa tengah huru-hara tu aku pandang kanan, aku pandang kiri, yang aku nampak tu Saibah aje. Kejap dia ke kanan, kejap dia ke kiri macam main badminton lah agaknya. Kejap kiri, kejap kanan, kejap depan, kejap belakang. Dia protect Nabi. Sehingga kan Nusaibah ni pengsan sebab pendarahan banyak. Orang selamatkan dia beri rawatan. Bila dia sedar, soalan pertama dia tanya Nabi okey ke tidak? Dia tak tanya suami dia ke, anak dia ke, dia tak peduli. Yang dia tanya Nabi okey. Sebab itu dalam kitab Siyarul A'lamin Nubala, Syamsuddin Az-Zahabi sebutkan, Nabi puji Nusaibah. La maqamu Nusaibata binti Ka'bil yauma khair min maqamin fulani wa fulani sesungguhnya kedudukan Nusaibah pada perang Uhud ini lebih mulia darjatnya daripada komando-komando aku ini kata Nabi yang askar-askar lelaki ini jadi tuan-tuan kalau muslimat wanita seperti Nusaibah kalau remaja seperti dua orang remaja yang membulu, yang berusaha nak membunuh Abu Jahal, Abu Lahab Mereka pun sanggup berjuang Tak payah ceritalah sahabat yang biasa ni Yang lelaki ...Hangzalah bin Abu Amir Al-Ghasli misalnya... ...terkenallah... ...dia berperang dalam keadaan baru selesai malam pertama... ...mandi wajib pun tak sempat... ...patutnya boleh minta cuti seminggu, honeymoon... ...dak... ...bunyi je pokok canam perang... ...bangun tu... ...tukar kain batik, tak apa... ...dia berperang tu dia tetap pergi... ...Hangzalah bin Abu Amir al Ghazli ...sehingga Nabi sebut... ...jenazahnya... Kerana dia mati dalam perang Uhud itu, jenazahnya dimandikan oleh malaikat. Nabi sebut. Sebab dia tak sempat mandi wajib, malaikat mandi ke dia. untuk dia je, tuan-tuan tak dapat. Mandilah dulu apa-apa hal ya. So, okeylah aku biar malaikat lah mandikan aku. Tak ada lah malaikat bukan not your level lah. Bukan level kita lah Kisah-kisah ya? yang saya bawa ke ini, boleh rujuk dalam banyak kitab lah like, sahabah, fitami, sahabah, karya Imam Ibn Hajar Kitab Ibn Sa'ad dalam kitab Tabakat Al-Kubra dan banyak lagi Tapi hadirin hadirat sekalian Tak semua orang sanggup berjihad Yang kita sebut tadi the creamiest among the creamier Kebanyakan orang macam kita Tak sanggup berjihad dan berkorban Cakap saja Kita ni nak cakap jihad Payah tuan-tuan nak jihad apa? Baru bagi komen tu sikit. Terus lilit posting. Tak tahan. Kena kecam. Jihad sangat. Lock profile. Ini contoh. Contoh. Kita tak tahan. Dengan perjuangan ni kita tak tahan. Apa tak lagi berjihad nak tinggal segala-galanya. Untuk nak berjuang. Tuan-tuan sanggup tinggal kerja tak sanggup tinggal rumah tinggal kehidupan tak boleh pergi pasar malam tak boleh ambil anak sekolah pergi tuition pergi. tak ada kehidupan itu untuk orang yang nak berjuang pejuang itu susah meninggalkan segala-galanya kerja kerajaan dah sedap grade 52 sanggup berhenti sebab nak berjuang berjihad oh, belum tentu sebab itu Nabi sampai beri amaran man mata walam yaqzu walam yuhaddis nafsahu bi mata ala syu'bati minan nifaq. Siapa yang mati dalam keadaan tak pernah berjuang berperang ataupun dia mati dalam keadaan dalam hati tak pernah berniat pun untuk berjuang dan berperang maka pilihlah engkau mati dalam salah satu cabang daripada sifat munafik. Hadis riwayat Imam Muslim. Payah berjihad Payah cakap boleh Jihad payah Yang senang jahat Oh jahat paling senang sekali Jihad susah Ada satu cerita ni zaman perang tabuk Masa perang tabuk ada riwayat oleh Bayi Haki daripada Abu Ibn Ishaq dan Abdullah bin Abu Bakar bin Hazam Dia cerita masa Nabi nak berangkat perang Nabi ni nampak bersungguh-sungguh Masa tu perang tabuk Kata para sahabat Nabi ni Dia kalau nak pergi perang Dia relax ya Dia tak nampak sangat tanda-tanda dia Gelabah ke Prepare ke tak ada Dia santai saja Dia tenang Tetapi untuk perang tabuk ni Nabi nampak semangat dia lain Apa sebab? Ini kali nak berhadapan dengan Rome Byzantine Eastern Roman Empire Ini bukan kecil anak punya musuh kerajaan Rom ni dia kuasai tanah di bumi ni 5 juta 900 ribu kilometer persegi mereka menjadi empire terbesar zaman purba klasik empire Byzantine ni start daripada Itali, Bulgaria, Yugoslavia, Romania, Konstantinopel, Anatolia ni semua di Turki sampai di sebelah utara tanah Arab Mesir sampai ke Morocco mereka juga Baitul Maqdis pun mereka kuasai Jordan mereka kuasai Syria mereka kuasai jadi bila Nabi nak berhadapan dengan tentera Rom sahabat nampak Nabi ni ada prepare sikit Umpama kalau bersilat tu dia ada buat silat sikit. Ini agakkan saya lah. Dia buka-buka bunga sikit. Pasang kuda-kuda. Ada warm up sikitlah. lah. Ada belebat-belebat sikit. Ingat buah-buah silat. Agakkan kita lah. Dia nampak prepare. Dia nampak pepe. Jadi Nabi pun beritahu pada para sahabat, aku ingat kita kena perang dengan orang Rom. Orang kurang ajar ni, kita kena ajar sikit. Dia koyaknya surat-surat aku, tak nak layan tu tak apalah ya. Kurang ajar sangat dengan kita punya diplomat apa semua. Jadi, sahabat pun okey lah. Tapi, eh gerun juga tuan-tuan. Lawan dengan Rom ni macam kita sekarang dengar nak lawan dengan China lah contohnya sebab Amerika jauh sangat nak lawan dengan China. Isu laut China Selatan. Tentu ingat berani sangat tak apa berani juga. Oh, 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 tak berani juga. Kuasa besar. Oh ah, oh ah tak berapa berani. Tabuk ini adalah skop peperangan terakhir bagi nabi kita. Dan perang ini berlaku pada bulan Rejab tahun ke-9 Hijrah bulan Oktober tahun 131. Kebetulan pada masa itu musim panah masa itu. Jadi di Madinah dia punya sifat bumi dia bila musim panas buah-buah ni hampir masak. Jadi ramai orang ketika itu sedang berkira-kira nak tunggu lori datanglah mengambilkan buah-buah ni farmer ke apa perais dah siaplah nak ambil dah buah kita dah berangan dah ini pesekal ni dapat berapa macam kita lah sawit dah menjadi orang dah datang tiba dapat announcement lah kena pergi perang berada jam jam kalau perang tu di Mekah dekat boleh balik, balik hari contohlah ini jauh ni eh. jadi masing-masing dah 50-50 terkenal satu orang nama Jad bin Qais masa tu Nabi tengah siap-siap tengok kuda tengok peralatan perang masa Nabi bersiap, Nabi pun tanya kepada Jad bin Qas, "Wahai Jad, apakah engkau akan memukulkan pedangmu ketika berperang dengan Bani Asfar?" Asfar ni kuning, maknanya orang kulit kuning. Mak Saleh lah. Kau ni boleh ke lawan dengan Mak Saleh? Kau berani ke? Soalan bahasa begitu lah. Kau selalu lawan dengan Arab je. Ini lawan dengan Mak Saleh ni. Kau okey? Soalan so soal gitulah ya. Apa Jad bin Qais jawab? Ya Rasulullah, boleh tak saya minta excuse ya Rasul? Eh apa yang kau tak nak pergi pula? Ya Rasulullah, saya kalau pergi saya ni mudah dipitnah ya Rasulullah. Fitnah apa? Qad arafa qaumi ma rajulun asyaddu ajaban bin nisa minni. Di Madinah ni ya Rasul, semua orang tahu saya ni Romeo ya Rasulullah. Saya playboy. Saya ramai girlfriend ya Rasulullah. Saya takut wa inni akhsha in ra'aytu nisa' bani asfar alla asbir anhunna saya takut bila saya nampak perempuan rom mak saleh ni saya takut saya jatuh cinta ya rasulullah saya ni womanizer lah kalau istilah sekarang jadi saya minta tak pergi ya rasul kalau saya pergi saya takut menikah baru pula sana esok masalah ya rasul boleh ya, ya rasul Nabi ni orang baik, suci hati, tak sangka buruk. Okey lah, kau tak payah pergi. Nyusah kau orang saja. Sebenarnya, Jad bin Qais bukannya tak nak pergi itu sebab dia mudah tergoda. Ladang dia tengah menjadi buah. Pelancong agak macam jemaah Malaysia tu dah penuh. Bah, kan? Nak beli buah kurma tu. Nak ladang-ladang tu nak makan unta, nasi unta. Dah standby customer, dah standby. Tiba macam mana aku nak. Tapi ialah, walaupun Nabi izinkan turun ayat. Wa minhum man yakulu Zalli wa la taftini Ala fil fitnati Sakatu Wa inna jahannama la muhitatum Bil kafirin Allah Ta'ala buka rahsia Eh Muhammad Ada di antara mereka tu akan datang jumpa engkau minta izin tak ber, nak berperang konon-konon supaya tak kena fitnah wala taftin ni kononnya tak nak kena fitnah tapi ketahuilah bahawa itu semua temberang semua kau janganlah percaya wahai oh Muhammad surah taubah ayat 49 ada yang tak nak pergi Bukan senang tinggalkan bisnes, tinggalkan kerja kita sekarang dalam keadaan mulut cakap nak berjuang, susah. Tapi akhirnya berjaya jugalah 30 ribu orang pejuang mendaftarkan diri 10 ribu ekor kuda dapat disediakan Tetapi direkodkan ada 80 orang munafik Tidak masuk dalam peperangan ini Dan ada juga beberapa orang Arab badui Yang duduk di pedalaman Yang datang sendiri jumpa Nabi Minta izin tak nak, tak nak berperang Atas sebab tak ada, tak ada kemahiran bersilat Begitulah adalah yang macam-macam lah Begitu juga masa perang tabuk itu Geng-geng munafik pula Dia duduk cocok Cocok lain lah Dia bakar lain Dia orang dah tak nak pergi Dia Kempen pula orang Tak payah pergi <tuh> Wa qalu la tanfiru fil har Janganlah kamu pergi berperang Sebab Tanfiru fil har Sekarang ni cuaca sangat panas jadi mereka kata kalau kita pergi perang Merentah padang pasir Musim panas Ini more bahaya untuk kesihatan Kemudian kesihatan pesan Boleh kena stroke haba Boleh kena dehydration <laughs> dia, dia tak payah pergi Eh lu tak nak pergi Lu punya masalah lah Lu jangan ajak orang ikut lu Allah turunkan ayat Kul naru jahannama harra. Eh Muhammad Kau tolong jawab bagi pihak aku Panas ha? Api neraka tu lagi panas daripada itu. Surah Taubah ayat 81. Macam-macam PM. Maka kemudian Nabi pun siap kalah persiapan. Orang-orang yang banyak duit, kaya ketika itu keluarkan belanja. Osman bin Affan radhiyallahu anhu dia infak jumlah yang sangat besar. 200 ekor unta itu bawah sumbangan Sayyidina Osman saja. Cuma kepada yang mendengar ceramah ini, mungkin daripada awal tadi kita cerita jihad, kafir, munafik, mungkin orang yang dengar salah faham. Oh, Islam ni memang kuatlah membunuh orang, sembelih orang, berperang orang. Ini kita jangan salah faham. Sebab itu jihad tadi dipecahkan pada tiga oleh Yusuf Qardawi. Islam ini dia tak tegak dengan mata pedang, tidak. Sebab itu dalam sejarah kita tengok, Islam kalau masuk ke mana-mana negara, Takkan ada paksaan untuk orang tu masuk Islam. Contoh, umat Islam pernah memerintah Spanyol selama 800 tahun. Tahun 711 Masihi sampai 1492. Namun begitu, tidak pernah berlaku sepanjang tempoh pemerintahan itu, mana-mana orang Islam menggunakan pedang untuk memaksa masyarakat Kristian di Spanyol untuk peluk Islam. Masih kekal orang Kristian di Sepanyol daripada dulu sampai sekarang. Tak ada paksaan. Begitu juga umat Islam pernah memimpin dan menguasai tanah Arab selama 1400 tahun. Namun sampai hari ini ada kurang lebih 14 juta Kristian Koptik di tanah Arab yang mengamalkan ajaran mereka selama ratusan tahun. Tak ada gangguan. Kalau Islam itu ditegakkan mata pedang, sudah pasti tak ada orang Kristian Koptik di Tanah Arab sekarang. Di Mesir siap ada gereja Koptik lagi. Yang pakai serban, janggut. Macam ulama' dia punya penampilan umat Islam pernah memerintah India selama sekitar 1000 tahun. Bermula dinasti Mamluk tahun 1206. Kalau Islam buat kekerasan, sudah pasti dalam tempoh 1000 tahun, pemerintah Islam boleh paksa boleh wajibkan semua orang India anu Islam ketika itu. Tapi ini tidak berlaku. Bahkan hari ini 80% penduduk di India adalah non-muslim. Indonesia dan juga Malaysia yang memiliki jumlah muslim teramai pasukan tentera mana yang Islam dengan kita tidak ada jadi tidak benar kalau ada orang mengatakan Islam ni memang kuat berperang itu tidak benar hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian jihad dan pengorbanan ini dalam konteks nak membebaskan kita daripada belenggu dan kongkongan nafsu syaitan penjajahan dan macam-macam lagi adalah sangat mustahak sebab itu agama kita menekankan sangat kepada aspek jihad dan kesanggupan untuk berkorban. Sebab itu kita melihat Islamlah satu-satunya agama yang mengajar tentang jihad ini. Apabila agama itu mengajar tentang jihad, kita akan jadi bangsa pejuang. Kadang-kadang ada bangsa di dunia disebabkan mereka tak ada silibus jihad tak ada silibus pengorbanan menyebabkan mereka terus ditekan dan mereka tak bebas sampai sekarang. Saya ambil contoh di Amerika syarikat terkenal satu suku masyarakat yang dipanggil sebagai red indian. Red indian. Dulu Amerika tu bukan tanah orang putih. Itu dimiliki oleh masyarakat asli di Amerika. Dan orang-orang asli di Amerika ni ada banyak suku kaum kita di Malaysia masyarakat orang asli kurang lebih ada 18 suku kaum saja. Di Amerika Syarikat masyarakat aslinya berganda-ganda ada 562 suku kaum. Navajo, Cherokee, Mohawk, Sioux semua nama kereta 4x4 sekarang. <laughs> jadi nama kereta muju Melayu tak jadi brand kereta sebab bangsa tu ada lagi ni antara yang terbesar ada lagi yang kecil-kecil lah yang kita geng motor kena paci Sering sajalah itu lah kita kenalnya malah pada masa dulu sebelum kedatangan penjajah Eropah Red India ni, ni punya lah bosanya negara mereka mereka tak kenal pun satu sama lain sebab luas negaranya 30 kali ganda daripada negara kita bila datang orang Eropah dia orang hapuskan mereka secara total 53 juta orang asli meninggal di Amerika Utara daripada tahun 1492 sampai 1603. Semuanya menjadi mangsa askar dan juga misioneri dari Eropah ketika itu. Sampai sekarang pun kita lihat Hatta mantan Presiden Amerika Donald Trump Dia memang anti betul dengan imigran yang datang ke negara dia Dia bawakan polisi ideologi white supremacy dia merasakan orang putih lebih superior daripada bangsa lain dan dia buat satu polisi menghantar balik imigran ke negara asal untuk menjadikan Amerika negara untuk orang kulit putih macam dia. Kita katakan pada malam ni, Amerika bukan negara engkau. Amerika tu negara red Indian. Orang kulit macam orang Melayu ni. Ha? Dia datang, patut dia tu imigran pulang balik duduk ke England tu. No? Walhal kalau nak dibandingkan dengan abad ke-15 masa bangsa Eropah mula jelajah ke Amerika, orang asal di Amerika saja ada lebih 10 juta. Manakala sekitar abad ke-20 iaitu selepas daripada peperangan dan juga genosid yang dilakukan kepada mereka, jumlah penduduk berkurang sampai jadi 300 ribu saja. Dan sekarang populasi mereka Kurang daripada 1% Lebih kurang dalam 327 juta rakyat Amerika Dia jadi yang paling minoriti sekali Padahal itu tanah dia Kenapa mereka jadi begitu? Salah satu sebab mungkin Kerana barangkali mereka ni tak kenal jihad Kalau mereka kenal jihad tak akan berani orang Eropah tu nak nak menghalau mereka habis-habisan. Ini yang berlaku di Gaza, yang berlaku di Rafah dan sebagainya. Mereka kalah apabila orang Islam ni dia ada jihad. Tapi sebab kita ni berita semua kita dapat daripada CNN apa semua. Jadi berita memang lampau orang-orang Palestin tu teruk lah kena belasah apa semua. Dia takkan nak tunjuk askar dia yang teruk kena belasah dia orang Islam tu pun sama teruk juga. Berapa bulan dah perang tak habis-habis. Ertinya -habis. jihad ni maruah, survival umat. Itu yang berlaku di kalangan masyarakat orang asli di Amerika Syarikat. Dibunuh secara besar-besaran. Macam yang berlaku genocide sekarang itulah orang Eropah. Hobi dia. Dan benda ni bukan fitnah. Kita sampai dia punya pop terpaksa minta maaf. 25 Julai tahun 2022, Pope Francis terpaksa minta maaf di Kanada bagi pihak gereja katolik atas segala kezaliman dan penganiayaan dia penganiayaan yang dilakukan oleh gereja terhadap anak-anak masyarakat orang asli di Amerika di sekolah-sekolah gereja di sana sepanjang tahun 1881 lebih daripada 150000 orang anak orang asli di sana telah dipisahkan daripada keluarga dibawa ke sekolah berasrama untuk diorang putihkan Tinggalkan budaya masyarakat Red Indian dia. Tapi kanak-kanak ni dibiarkan berlapor, dibelasah, didera secara seksual. Dan mereka ditanam begitu saja. Sehingga kubur itu ditemui ada 215 orang anak orang asli. Ditanam di kawasan gereja, ditemui selepas ratusan tahun. Ini bukan cerita rekaan, tujuh orang suara berada. Ertinya itulah yang berlaku. Sama juga tuan-tuan yang kerap ke Australia. Australia tu bukan negara Mak Saleh. Tak ada pasal lah. Mak Saleh negara di Eropah tu je lah. Apa hal dia duduk di Australia? James Cook. Dia mendarat kali pertama di Australia tahun 1770. Apa tujuannya? Bawa masuk banduan tahun 1788. Entah kalau ada menak menentu orang Australia. Tapi semua keturunan banduan. Asalnya dulu. Pok jumpa pulak emas tahun 1851 di kawasan barat Australia. Panggil lagi saudara mara daripada Eropah datang. Awak nak datang negara kami. Loh lah, tak ada masalah. Tapi tahun 1824 sampai 1908, 10,000 aborigines dibunuh lebih daripada 100 ribu anak-anak aboriginis ini antara tahun 1910 sampai 1970 direbut paksa daripada mak bapak mereka hidup bersama keluarga angkat Mat Saleh untuk dimat salehkan. Diwajibkan cakap orang putih buang segala budaya aboriginis sampai mati tak jumpa dengan keturunan mereka. Dan mereka ini dulu dipinggirkan dari bancian pun. Tahun 1788 diperkirakan Populasi penduduk peribumi, di Australia lebih daripada 750 ribu. Pemerintah Australia baru sudi memasukkan aborigines dalam sensus tahun 1971. Kau datang negara orang tahun 1770, kau buat negara tu macam negara kau, lepas tu kau masukkan orang tempatan dalam senarai rakyat kau tahun 71. Apa cer? Apa benda ni? Dan sensus tahun 96 mencatatkan penduduk peribumi tinggal 1.97% saja daripada total populasi. Ini betul-betul anak kecil main api. Terbakar hatinya yang sepi. Air mata darah bercampur keringat. Bumi dipijak milik orang. Apa sebab? Jihad tak ada. Kalau mereka ada jihad, lari James Cook tu. Takut dia. Sebab itulah hadirin-hadirat sekalian kita di negara ini yang jadikan kita ni boleh kekal sebab nenek moyang kita ada jihad, ada pengorbanan. Tapi tak tahulah anak cucunya ada atau tidak semangat itu. Takut tak ada tu lah. Ini kena diwar-warkan semangat ini. Tapi saya tidaklah mengatakan bahawa kita ni sampai nak jadi pejuang masuk JI ke join Daesh. Bukan itu. Bukan itu. Tapi kita kena sematkan dalam jiwa Jiwa perjuangan Memang Islam datang ke negara kita Nusantara ini tak pakai paksaan langsung Tak ada langsung askar ke apa tak ada Sebab itu dari sudut sejarah Ajaran Islam sampai ke Nusantara ini Khususnya di Barus Tanah Puli Tengah di Sumatera Utara Sejak abad yang ketujuh lagi Walaupun para sejarawan ada yang khilaf lah berbeza pendapat. Ada yang kata Islam bermula di Barus di Sumatera Utara. Ada yang kata di Pasai di Aceh Utara. Ada yang kata Islam mula di Lamuri ni di Aceh Besar. Ada yang kata Islam datang mula-mula di Perolak di Aceh Timur. Namun semuanya bersepakat bahawa Islam dah pun sampai dan disebarkan di Kepulauan Sumatera bermula tahun 606 sampai 699 Masihi. Maknanya sejak zaman Sayyidina Ali radhiyallahu anhu sampailah ke zaman Abdul Malik bin Marwan khalifah Umayyah yang kelima gerakan dakwah telah dihantar tanpa jemu. Dan kalau kita cek fakta sejarah juga Islam masuk ke Kalinga di pantai utara di Jawa Tengah tahun 674 Masihi. Itu ada rekod rasminya. Maknanya sezaman semasa peralihan kuasa antara Ali ke Muawiyah dakwah tu dah pun berjalan. Sebab itu hadirin hadirat sekalian, Islam ni agama yang membebaskan kita, membebaskan manusia. Teringat kita satu kisah ni, kisah masyhur lah. Dialog antara seorang tentera Islam namanya Rostam Farokzad tentera Islam dengan panglima Parsi nama Rostam Farokzad. Rostam Farokzad ini Commander in Chief of the Sassanid Persian Forces. Dia ni general empat bintang. Dia ni panglima angkatan untuk 80 ribu tentera. Dan di bawah dia saya ada 33 gajah perang. Dia ada 33 kereta kebal lah kalau zaman sekarang. Memang dia panglima besar. Ketika orang Islam datang nak berperang dengan orang Parsi, jadi General Rostam Farokzad, dia panggil orang Islam bincang dulu. Kau ni betul ke nak lawan? Kami ni ramai. Kau tak ramai. Maksudnya begitulah kita bincang dulu. Mana boleh dibincangkan dari sudut diplomasi, diplomatik, kita bincang. Perang ni last resort lah. Last terakhir sekali. Kalau dah tak ada kata putus. Okeylah Khalid Al-Walid setuju untuk bincang. Tapi Khalid Al-Walid dia tak pergi pun berjumpa dengan Rostam Farokhzad Dia hantar wakil saja. Patutnya mesyuarat tu tak boleh hantar wakil. Tak boleh hantar wakil. Dia hantar wakil. Dia hantar Rabi' bin Amir bin Khalid bin Amru al-Asidi al-Tamimi. radhiyallahu anhu. Rabi'i bin Amir ini bukannya general pun. Bukan panglima kanan pun. Bangkali dia ni ialah lieutenant kena Bukanlah one star general, two star general. Masa tu Khalid al-Walid ada ramai panglima dia yang one star, two star, three star ramai. Sa'ad bin Abi Waqas. Musana bin Haris, Uzaifa al-Yamani, Nu'man bin Muqarrin, Abu Ubaid, Hisham bin Utbah, Abu Layla dan ada dia punya panglima komando dia nama Kak Ibnu Amru radhiyallahu anhum ajma'in. Zaman Sayyidina Umar dia buat SOF, Special Operation Forces. Zaman Abu Bakar tak buat, zaman Nabi tak ada pasukan komando. 69 komando tak ada. Semua perang depan-depan infanteri saja. Umar dia kreatif, kita kena ada komando komando ni kerjanya pergi awal lah orang lain perang hari ni dia 2 minggu dah duduk kawasan musuh kerjanya kerat wayar bubur racun dalam beras tu kerja komando lah komando dia tak perang sangat dia kerja kianat ke je letak duit 50 sen atas meja general tu kerja komando lah Biar general tu telan air liu sikit. Allah, duit lima puluh sen atas meja aku. Mana komando dah masuk dulu dah. Kok-kok dia tak hantar. Dia hantar Rabiak bin Amir je. Panglima bukan panglima pun pegawai tinggi juga lah tapi bukan panglima jadi bila Rostam bin Farahzad Rostam Farahzad bertemu dengan anggota level Rabiq bin Amir dia macam apa hal ni antarlah sama general macam aku juga Apa okay, tak apa you antar wakil kita bincang saya nak tanya apa sebab you orang ramai datang sini mau, mau gaduh sama kita saya tak suka gaduh-gaduh you apa datang sini mau gaduh apa jawab Rabi' bin Amir? Ini Lieutenant kena Dia boleh jawab Allahu bata'asana linukhrijan nas Min ibadatil ibad Ila ibadatillah wahdah Min daikid dunia ila sa'atia Wa min juril adian ila al islam kami ini datang daripada jauh tuan untuk membebaskan tuan daripada menjadi hamba kepada manusia supaya jadi hamba kepada Allah saja. Kami nak bebaskan Tuhan daripada kesempitan dunia menuju kepada akhirat yang lebih luas. Kami nak bebaskan Tuhan dari kezaliman agama kepada keadilan dalam Islam. Ini pegawai bawah jawab. Kalau hantar jenderal tak tahulah pantun apa lagi dia bawa. Maknanya Rostam Farzad tengok memang hebatlah orang Islam. Memang hebat. Tapi dia pun samseng juga. Ah, jomlah kita lawat-lawat. Kalau habis. Sebab so, itu perjuangan ini tuan-tuan Saya ucap tanya pada pihak masjid Sebab meniup semangat jihad dan pengorbanan ni Memang kena mula pada masjid Masjid tempat meniupkan semangat pembebasan Sebab itu di Malaysia Ada satu sejarah yang tidak diangkat Perjuangan pembebasan untuk merdeka di negara kita Kita tak boleh padam daripada sejarah Ianya dipelopori oleh ulama' itu tak boleh padam daripada sejarah walaupun benda itu tak diangkat ke permukaan selama daripada ini para ulama' dulu mereka jalinkan hubungan baik dengan Sultan dengan pemerintah di alam Melayu bukan ulama' negara kita, ulama' luar ulama' daripada tanah haram Tahun 1772, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, dia pernah kirim dua orang jemaah haji menghadap Sultan Hamim Kubono I dan susuhunan Prabu Lakah. Dia kirim surat, dia pujilah pentadbiran yang hebat dan macam-macam dan dia pujilah jihad Raja Mataram yang terdahulu dan dia ajak Raja ini untuk terus berjuang menentang penjajah. Ini kerja ulama' dulu. Begitu juga Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fatani dia sangat jaga hubungan baik dengan Sultan di Patani, di Kelantan, di Terengganu, di Kedah, di Johor, di Riau Lingga, di Deli, di Langkat, di Pontianak, di Sambas. Semua tu dia tulis surat dan surat itu masih disimpan lagi. Dia tulis surat misalnya ketika Sultan Mansur Kelantan pertabalan tahun 1891. Diantar surat mendoakan negeri Kelantan terhindar daripada dijajah oleh orang putih dan selamat daripada tipu daya orang kafir. Ini para ulama' dulu. Suratnya masih ada disimpan bahawa engkau sentosakan dia ya Allah Sultan Mansur dan negerinya Kelantan dan rakyatnya dan negeri-negeri Melayu dan raja-rajanya dari segala kejahatan kafir dan tipu daya mereka dan tegahkan wahai Tuhanku daripada mereka itu kafir masuk ke Kelantan dan negeri Melayu dengan memerintah barang perintah ada dia. Dia tulis surat itu hantar pada Sultan Kelantan. Dia tulis juga surat rasmi bertarikh tahun 1323 Hijrah hantar kepada Sultan Zainal Abidin ketiga Sultan Terengganu. Dia pesan pada tuanku pertahankan tanah air daripada penjajah orang putih. Dilanjutkan zaman duli tuanku serta zuriat tuanku dalam hening kerajaan yang tidak bercampur akan dia kadar yang susah dan menyakiti akan dia oleh ajanib iaitu bangsa asing. Ulama Baik itu sekarang ini musim Haji, ada satu sekalumit sejarah yang juga jarang diangkat. Haji dan kemerdekaan tak boleh berpisah. Walaupun kita dijajah, tapi orang kita tetap pergi Haji. Haji ni rupanya menjadi medan meniup semangat perjuangan dan ini banyak dibuat kajian tentang apa faktor kebangkitan orang Melayu ada catatan-catatan rasmi daripada para pengkaji di Timur, di Barat antaranya Senok Hanggruj dia pernah buat satu laporan rasmi bertajuk Aceh Veslap ini sekitar tahun 1892 diterbit tahun 1893 sebagai di Aceh selain Hanggruj ada juga Benhad Daham dia juga buat uh, tulisan kenapa orang Melayu bangkit kalau orang belajar postgraduate, apa IV dia? Pemboleh ubah. Apakah pemboleh ubah yang mempengaruhi kebangkitan untuk orang berjihad berlawan dengan orang putih? Salah satu faktor ibadat haji. Saya bila baca, eh, ibadat haji, lagu mana dia boleh jadi peniup semangat? Rupanya ibadat haji menjadi faktor membangkitkan semangat nasionalisme bermula di Indonesia pada abad ke-20. Masa itu, di Mekah, di Mekah zaman dulu tuan-tuan, ulama ni ramai ulama kita. Ulama Arab ni ada jugalah tapi orang kita pergi ke sana cari ulama kita lah. Ulama Nusantara, orang Tani, orang Indonesia, ada orang, Melayu pun ramai. Kat Syed Idris Al-Marbawi bukan dulu Mekah belaka tu. Jadi antara ulama Nusantara yang duduk di Mekah yang meniupkan semangat jihad pada jemaah kita antaranya Syekh Ahmad Khatib Minal Kabau antaranya Syekh Nawawi Al-Bantani antaranya Syekh Abdul Samad Al-Falimbani antaranya Syekh Mahfuz Termas begitu juga peranan yang dimainkan oleh para ulama India yang duduk di Mekah yang meniupkan semangat jihad melalui Madrasah Syaulatiyah yang duduk di Mekah Madrasah Syaulatiyah ni ramai pelajarnya orang kita jadi bila dia belajar di sana, ulama-ulama India ni bakar pula semangat supaya jangan jadi macam mereka yang akhirnya tak ada apa yang tinggal Islam dah tak ada dan sebagainya lagi hasil daripada para ulama ini melahirkan gerakan yang besar di Sumatera Barat pihak Belanda telah ditentang oleh jemaah haji yang baru balik daripada haji mereka sampai ke pedir lawan Belanda dan penentangan itu merupakan penentangan yang akhirnya dikenali sebagai perang Padri Perang padri tu orang balik haji yang buat. Kemudian tertubuh pula sebuah parti Islam yang pertama di Asia Tenggara tahun 1912. Dia panggil Parti Syarikat Islam. Parti Syarikat Islam ni majoriti yang masuk jadi ahli adalah jemaah haji. Kenapa orang tak pergi haji tak masuk? Orang tak pergi haji kan dia duduk kampung. Dia tak tahu sangat nuansa fikiran luar. Dia dia lorai balik rumah Kehidupan lagi Sungai lagi Dia tak tahu sangat Orang oh, perjuangan Orang putih Kita kena halau Tak ada Jadi dia orang tak berminat sangat Orang balik haji Dia ada Maklum sajalah Baru pas jumpa orang putih Orang Cina Orang Afrika Masa mula-mula Parti Syarikat Islam Ditubuh Ahli ada 4,500 orang saja. Tapi tahun 1914, ahlinya mencecah 366,913 orang dan majoritinya adalah jemaah haji. Belanda masa tu marah betul. Jadi apa tindak balas Belanda? Dia dapati oh orang-orang Islam ni balik Mekah semua jadi cerdik belaka. Asal balik Mekah dia berlawan dengan kita. Macam mana kita nak buat ni? Nak haramkan pergi Mekah tak cerdik kalau dia buat gitu perang sabi mandi darah dia kalau menghalang orang. Jadi apa yang dia buat? Dia wajibkan masyarakat yang nak pergi haji kena buat pasport dan pasport itu pula bayarannya yang tinggi ini pasport start tahun 1825 masa tu lepas pada perang padri lah lepas jemaah haji berlawan Belanda dia buat sistem pasport nak pergi kena bayar pasport 110 golden golden ni duit dulu lah duit zaman Belanda nilainya kalau duit kita sekarang 15 sen lah tapi 15 sen tahun 1800 besar tuan-tuan besar jadi pihak Belanda buat begitu dengan harapan orang kita tak pergi ke Mekah dah. Kan ada pula tuan-tuan kata, ni apa ya, cerita Belanda? Belanda kan Indonesia? Hello. Indonesia tu dulu kita lah. Kita kan bagi dua dia punya ajar. Dulu Sumatera tu anak-anak kita semua. Dulu tu kita lah. Kita adalah mereka-mereka adalah kita. Orang putih yang buat garisan. Tuan-tuan jangan ikut sangat masalah ni. Dia yang bagikan kita, dia yang pecahkan kita. Sebab itu netizen patut tak bergaduh. Belum dia gila. Kita dulu sama. Cuma diberikan garisan tengah. Ini mu ni aku. Ni bagi orang putih Inggeris, ni bagi orang Belanda. Ni kita sejarah kita. Jadi ketika itu dia ingatkan orang kita tak pergilah haji Tak kena bayar pasport tapi berlaku sebaliknya tahun 1858, 3,718 orang telah pergi melunaikan haji. Dan jumlah jemaah haji ketika itu khususnya daripada Indonesia lah kalau kita panggil. Meningkat daripada 10,300 orang tahun 1908 jadi 28,427 orang tahun 1914. Makin meningkat. Belanda pun pening. Tak ada orang tak pergi. Sebab haji ni yang menjadikan kita semangat. Sebab itu orang Indonesia sampai sekarang haji ni memang mereka antara negara yang teramai segala. Tahun 2024 ni dia punya jemaah saja 241 ribu jemaah punya lah ramai. Sebab kita kalau nak tengok jemaah orang Indonesia tak, tak, tak tahu mana daripada Jawa, mana daripada Lombok, mana kita, mana kenal muka sama saja kan. Jadi untuk nak membezakan antara kabupaten-kabupaten tu, dia pakai lah scarf dekat dengan leher dia. dia, pakai baju batik Jawanya tu, Rokok berdang garam sebelum Dengan dia punya Rokok kena ada Rokok kena ada Itu nyawa Rokok dulu aja Rokok dulu pak Rokok Asal tengah jalan kat Rofa tu Bau berdang garam Jemaah Malaysia lah tu Tengok jemaah Malaysia Apa sama geli juga Penumpang rokok Mumpah pun pak Awak dah lah serokok lah Allah Tak betul lalu Jadi balik pada tadi Agama kita ni Dia yang menggerakkan kita berjihad, mengor ber berkorban ini. Sebab itu para ulama dulu dia mengarahkan pengikut murid-murid dia bangkit jihad lawan penjajah, bebaskan diri. Gerakan adipati Yunus di Melaka tahun 1517 sampai 1521 digerakkan oleh ulama Gerakan Sunan Fatahillah di Sundan Kelapa tahun 1522. Gerakan Sultan Agong Mataram tahun 1628 sampai 1633. Gerakan Sultan Hasanuddin Makassar mula tahun 1666 sampai 1669. Gerakan Syekh Yusuf Al-Makassari Al-Bantani di Banten bermula tahun 1682 sampai 1683. Gerakan Raja Haji di Melaka tahun 1784. Mata rantai perjuangan ini diteruskan lagi oleh Pangeran Diponegoro yang juga dikenali sebagai Bendara Raden Mas Mustahar. Beliau pimpin Perang Jawa lawan Belanda. Kalau di negara kita, cerita lawan penjajah ini selalu orang cerita Mat Kilau sajalah. Mat Kilau, Raja Haji, Pisa Belilah. Kalau kita ambil contoh di Terengganu, mungkin ada orang Terengganu di sini. Terengganu antara negeri yang kebangkitan awal. Sebab itu Terengganu, Kelantan tak jadi negeri-negeri Melayu bersekutu. Dia jadi negeri Melayu tak bersekutu. Tuan-tuan tahu kan geografinya kalau negeri Melayu bersekutu ni, negeri yang duduk direct bawah British. Umumnya lah nak jawab sejarah mudah. Kalau tak bersekutu ni, negeri yang bukan di bawah takluk British secara tak direct. Kalau nak faham mudah, negeri Melayu tak bersekutu ni, negeri yang Jumaat cuti, ahad kerja. ah ha, itu negeri yang orang putih tak angkat muka lah dengan geng-geng ni. Kalau negeri yang ada PTD, ya, macam negeri PTD, atau negeri yang orang putih. Orang putih. Kalau di Terengganu dulu, dua bentuk penentangan. Penentangan secara diplomasi, penentangan dengan kekuatan. Mewajah Asmiya, mewajah Kuah. Begitu juga di negeri-negeri Kedah dan sebagainya. Ini negeri pejuang ramai ni. Dia memang tak berani orang putih duduk di situ. Hebat sungguhlah mereka berjuang. Sebab itulah penentangan besar-besaran ini semuanya digerakkan, dipimpin oleh para ulama, pondok, kiai, pesantren. Sepanjang abad ke-19 itu semua dipimpin. Dan benda ini bukan di peringkat Nusantara saja, tapi di peringkat global. Ulama dan juga gerakan Islam menjadi pemacu utama berjuang menentang penjajahan dan untuk berjuang pembebasan. Syekh Abdul Qadir Al-Jazair, dia Algeria. Syekh Umar Mokhtar di Libya, Syekh Osman Don Folio di Nigeria, Hassan Albana di Mesir, Syekh Ahmad al saini mufti di Palestin, begitu juga Ustaz Hasanuddin imam di Ponegoro perang Jawa 1825. Itu di Indonesia, Tuan Guru Hassan bin Munas. Siapa Tuan Guru Hassan bin Munas? Ni anak cucu dah tak kenal sebab orang putih letakkan nama dia Tok Janggut. Nama orang tu Malik Hassan bin Munas Dia tak panggil Tok Janggut Hasan bin Munas tahun 1915 bangkit menentang Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbong tahun 1922 ni semua di tanah Melayu Syarikat Islam Terengganu mengebah bendera Khilafah Uthmaniyah ketika itu sebab itu mereka ini menjadi tonggak. Sekali lagi kepada generasi muda, kena ingat. Jangan dipadamkan dalam pada daripada lipatan sejarah keseluruhan perjuangan menentang penjajah dipimpin oleh ulama, masjid, pondok, kiai. Orang-orang lain tak berjuang. Apa sebab? Mereka kan dah ada jawatan. Mereka kerja dengan orang putih, jadi pegawai daerah, jadi pegawai pendidikan, dah ada gaji dah sedak duduk tapi kita yang di kampung ini yang merasa kesusahan apatah lagi dalam silibus kita ada bab jihad sebab itu Syekh Mas'ud Al-Banjari dari Banjarmasin, Syekh Daw Al-Fathani dari Patani, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani dari Palembang. Ini semua berjihad mempertahankan Kedah daripada serangan Siam tahun 1832. Daripada jauh datang bantu orang Kedah kerana ulama yang berada atas dasar yang hak takkan redha dengan penjajahan daripada pihak Inggeris. Syekh Ahmad Al-Fatani dia sanggup berbalik daripada Mekah ke Istanbul semata-mata nak melengok alam Melayu ni bebas daripada sebarang bentuk penjajahan sama ada Inggeris ke Belanda ke ataupun Siam dulu dia jadi perancang nak jadikan tanah Melayu duduk di bawah Khalifah Usmaniyah Bagus dalam masa itu dia dah pergi ke Istanbul Syah foto ni bentangkan laporan dia Pada Sultan di Istanbul Tentang perkembangan masyarakat Melayu Yang masa itu berada di bawah cengkaman penjajah Kepada Sultan Turki Usmania Sultan, Hamid, Sultan Abdul Hamid II Jadi antara langkah permulaan Sultan Hamid setuju berkenan Okey tanah Melayu boleh duduk bawah aku Dia pun kuasa besar Jadi langkah permulaannya Dia Masa tu kita kan Inggeris dengan Siam banyak membantu. Jadi dia minta Sultan Abdul Hamid untuk jadikan Kelantan sebagai pilot projek dulu. Nak buatkan Kelantan duduk bawah Osmania tahun 1908. Sultan berkenan. Sultan Turki berkenan. Jadi Sultan Abdul Hamid utus dua orang wakil pergi ke Kelantan. Tapi diplomat ni tak sampai pun ke Kelantan disekat oleh Inggeris. Sebab Kelantan masa itu terikat dengan perjanjian Bangkok tahun 1909. Kalau tidak ada perjanjian itu, kita duduk bawah Turki Uthmania. Don't play-play. Siapa yang menggerakkan ini? Syekh Ahmad Al-Fatah ni. Ulama. Sebab itu marilah kita dalam menghirup kebebasan, kemerdekaan, kebahagiaan, kesenangan hari ini. Jangan kita lupa kepada para pejuang yang terdiri daripada para ulama, kiai, tok guru, pondok, pesantren dan masjid-masjid yang meniupkan semangat untuk bangkit berjuang. Banyak saya nak terangkan tapi masa pun tak mengizinkan kerana jihad-jihad juga kambing sedang menanti. Jadi nak jihad macam mana kambing pun kalah kita lihat. Sekadar itu dulu lah ya Sembang-sembang malam ini Saya mengucapkan ribuan terima kasih Di atas undangan Mohon maaf sebarang kekurangan Moga-moga bertemu pada lain-lain kesempatan